Mr. Limakimbanya. Habisla, Kombo Boy. Habisla. Ay, Limachamja. Mimang la, lain. Ka. Kata nampak keberbanya multi monster. Ha-ha. Dah jadi kecil. Makin dia kecil, makin dia... Eh, apa? Eh, iyalah. Dia dah jadi kecil. Kenapa? Kenapa multi monster dah jadi kecil? Bos dah agak ke, bos? Jangan cuba nak tukar topik. Jawab! Kan dah beritahu. Makin pecah, makin kecil. Mana ada kau beritahu? Dan kau dah gagal. Multi monster sekarang dah jadi mini monster.